bukan menjadi amalan kebanyakan nelayan untuk ke laut ketika musim tengkujuh kerana risiko hujan, ombak besar dan boleh jadi ribut. Namun lain pula bagi nelayan di Butterworth apabila menganggap musim tengkujuh sebagai rahmat, berikutan hasil laut meningkat 2 ke 3 kali ganda. Ismail Muhammad Yusof, 60 tahun yang juga nelayan di perairan Bagan Ajam sejak 16 tahun lalu berkata, dia tidak akan melepaskan peluang ke laut ketika monsun kerana hasil laut yang menambah pendapatannya sekeluarga. Ismail mengaku mampu memperoleh hasil antara 8 ke 16 kilogram berbanding 4 kilogram sahaja pada musim biasa. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia menjangkakan fasa peralihan monsun bermula pada 24 September dan dijangka berterusan sehingga awal November. Agaklah kita sebab kita dah lama tu. Ini kita tahulah cara macam mana kan. Ayak macam bila, okay, waktu dah mula naik pasang, okay, tak boleh turun. Bila pasang penuh, boleh turun. Sebab apa? Mula-mula dia naik berlalu besar. Kita tunggu set. Jalun yang kita boleh keluar. Kita keluar.